16 September 1963, upacara pengisytiharan Malaysia telah diadakan di Kuala Lumpur di hadapan lebih 30,000 rakyat Malaysia yang turut meraihkan hari bersejarah ini. Namun agak mendukacitakan apabila Singapura memilih untuk berpisah dari Gabungan Persekutuan Malaysia dan menjadi sebuah republik pada 9 Ogos 1965. Jalan cerita penyatuan ini tidaklah semudah yang kita bayangkan kerana terdapat pelbagai ancaman, desakan dan juga tuntutan yang terjadi terutamanya di Kepulauan Borneo sehinggakan ada isu yang masih berlanjutan sehingga ke hari ini. Ketika itu, komunis berusaha mendapatkan bekas tanah jajahan British termasuklah Sarawak untuk dijadikan negara komunis. Pada waktu yang sama, Filipina pula menuntut Sabah dengan mendakwa bahawa waris Kesultanan Sulu berhak ke atas wilayah itu. Malaysia berjaya keluar daripada krisis dan seterusnya menumpukan kepada pembangunan yang adil dan seimbang di semua negeri. Penyatuan untuk membentuk sebuah negara bukanlah sekadar agenda politik, tetapi ianya merupakan langkah yang kritikal bagi mengukuhkan keselamatan serantau dan membolehkan rakyat sama-sama dapat berkongsi kekayaan sumber alam untuk kebaikan bersama. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana tanah Melayu, Sabah dan Sarawak bersama-sama menggenggam Ikatan Persekutuan Malaysia. Teruskan menonton. Semasa mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957, tanah Melayu mempunyai ekonomi yang stabil dengan kemewahan hasil buminya. Banyak negeri di tanah Melayu kaya dengan hasil biji timah yang berkualiti dan mendapat permintaan yang tinggi di Eropah. Biji timah yang kali pertama ditemui di Larut, Perak pada tahun 1848 menjadi sumber ekonomi penting bagi tanah Melayu untuk lebih daripada 1 abad. Pembangunan ekonomi diperkenalkan oleh British sebelum tanah Melayu merdeka. Walaupun kebanyakan hasil diperolehi adalah untuk memenuhi kepentingan mereka, ianya juga menjadi asas kepada pembangunan dan kemodenan di banyak negeri. Pembukaan dan penerokan kawasan pelombongan telah menjadi asas kepada pembinaan sistem jana kuasa elektrik, pembangunan infrastruktur seperti jalan raya, landasan kereta api dan jaringan telekomunikasi di tanah Melayu. Kekuatan ekonomi berasaskan industri biji timah menyumbang kepada pembangunan negeri-negeri lain selepas pembentukan Malaysia. Sebelum menyertai Malaysia, Sabah dan Sarawak belum dibangunkan sepenuhnya di bawah pentadbiran British. Negara Malaysia bermula dengan semangat kebersamaan. Tentunya tidak mahu rakyat Sabah dan Sarawak dibiarkan ketinggalan. Wilayah Malaysia Timur atau negeri-negeri di Borneo mempunyai jumlah keluasan 78,000 batu persegi berbanding semenanjung Malaysia dengan keluasan 51,000 batu persegi. Walaupun Malaysia Timur adalah lebih luas, populasinya lebih sedikit dan kekurangan industri, tetapi ia mempunyai lebih banyak hasil bumi, terutamanya kayu balak, minyak dan gas. Faktor geografi yang dipisahkan oleh Laut Cina Selatan menghadkan perhubungan dan berlakunya jurang pembangunan. Akan tetapi, sudah banyak perubahan yang berlaku ke arah yang lebih baik di Sabah dan Sarawak sejak Hari Malaysia yang pertama disambut. Namun, situasi di negara seberang nampaknya tidak begitu tenang. Parti Komunis Indonesia (PKI) menyelar rancangan pembentukan Malaysia dengan menuduh ianya adalah satu bentuk penjajahan baru yang dirancang oleh British. Indonesia memulakan konfrontasi terhadap Malaysia dengan kempen Ganjang Malaysia bermula 20 Januari 1963. Sabah dan Sarawak merupakan negeri yang paling banyak menerima kesan langsung pencerobohan disebabkan konfrontasi Indonesia-Malaysia dalam tahun 1963 sehingga 1966. Tindak balas Malaysia terhadap Indonesia dilakukan secara sistematik dan akhirnya pada 4 Ogos 1966, Kerajaan Indonesia mengumumkan penambatan konfrontasi. Kemudian, bermula tahun 1968, Parti Komunis Kalimantan Utara pula menyusup masuk ke sekolah dan berjaya memancing sokongan daripada penduduk setempat. Sarawak berada dalam situasi yang kritikal menyebabkan Kerajaan Persekutuan Malaysia bersama-sama Kerajaan Negeri Sarawak pada Mac 1972 telah menumbuhkan Pemerintahan Kawasan Rejang atau RESCOM. RESCOM terlibat secara langsung untuk menghapuskan ancaman komunis dan terdiri daripada askar, polis dan orang awam di dalam satu pasukan. Sekitar masa yang sama, Filipina telah memulakan tuntutan ke atas Borneo Utara atau Sabah pada tahun 1962. Walaupun sebenarnya Sabah telah diserahkan kepada British oleh Kesultanan Sulu pada tahun 1878. Kedaulatan negara dicabar sekali lagi pada tahun 2013 dengan pencerobohan pengganas Sulu di Lahad Datu dan Semporna menyebabkan tragedi berdarah berlaku. Ob Daulat diumumkan oleh Perdana Menteri Malaysia pada 5 Mac 2013 dan kira-kira 7,000 hingga 8,000 anggota polis dan tentera telah dikerahkan untuk menghapuskan musuh negara ketika itu.
Selepas situasi geopolitik di Sabah dan Sarawak kembali reda, kerajaan mula memfokuskan kepada pelbagai sektor seperti pendidikan, kesihatan dan kepakaran profesional. Kanak-kanak dan pelajar yang berada di Sabah dan Sarawak diberi peluang dalam sistem pendidikan yang lebih baik seperti di Semenanjung Malaysia. Guru-guru dari Semenanjung Malaysia dilatih dan dihantar ke Sabah dan Sarawak. Sekolah-sekolah baru dibina di pelbagai daerah di Sarawak dari tahun 1963 sehingga 1977. Langkah juga diambil untuk merapatkan jurang pendidikan antara Semenanjung Malaysia dengan Sabah, contohnya dengan mewujudkan sekolah menengah kerajaan yang pertama dikenali sebagai Maktab Sabah di Kota Kinabalu pada tahun 1968. Dalam perkhidmatan penjagaan kesihatan, Kerajaan Persekutuan menambah baik serta meningkatkan liputan penjagaan kesihatan premier seperti klinik desa di Sabah dan Sarawak. Kawasan liputan diperluaskan dengan pelbagai perkhidmatan termasuklah doktor udara dan klinik bergerak. Pencatuman negeri-negeri di Borneo dengan Semenanjung Malaysia mengeratkan hubungan antara pegawai-pegawai kerajaan, pentadbir, guru serta hakim yang dihantar untuk menima latihan di Kuala Lumpur. Pendekatan ini memastikan semua negeri dapat dibangunkan dengan adil di samping memupuk perpaduan dan semangat cintakan negara. Setelah struktur asas diwujudkan, Sabah dan Sarawak dapat membangun dengan lebih cepat melalui kerjasama yang efektif antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Pada masa itu, populasi di Borneo tertumpu dalam aktiviti pertanian kecil-kecilan untuk sara diri dan keluarga. Kemudiannya, kerajaan pusat merangka dan melaksanakan banyak program dan pembangunan bagi komuniti luar bandar seperti infrastruktur, jalan raya, klinik kesihatan dan hospital. Jalan raya telah dibina untuk membolehkan akses ke pekan atau bandar. Sabah dan Sarawak maju secara bertahap dan dimasukkan dalam rancangan Malaysia Pertama RMK1 1966 hingga 1970 yang mempunyai objektif utama untuk menjaga kebajikan seluruh rakyat dan meninggikan taraf hidup kawasan luar bandar. Strategi yang digunakan membuka peluang ekonomi yang lebih baik dengan pelibatan semua negeri di Malaysia. Kemudian pada tahun 1970-an, penerokaan dan penemuan minyak yang baru telah memberikan lonjakan besar kepada ekonomi Malaysia bersama-sama dengan kekayaan hasil bumi di Sabah Sarawak yang diliputi dengan hutan hujan semula jadi. Sebelum pembentukan Malaysia, Royal Dutch Shell adalah syarikat asing pertama yang memulakan penerokaan minyak di Miri, Sarawak. Minyak mentah pertama kali dijumpai di atas Bukit Kanada yang terletak di Bandaraya Miri pada tahun 1910. Di Semenanjung Malaysia, penerokaan minyak dilakukan di luar pantai Terengganu bermula 1950-an dan petroleum berjaya ditemui pada tahun 1973. Namun kerajaan Malaysia kemudiannya menyedari bahawa syarikat-syarikat minyak asing ini tidak memberi maklumat yang tepat mengenai kegiatan eksplorasi minyak, termasuklah penemuan telaga minyak yang baru. Terdapat syarikat asing yang mengeksploitasi hasil bumi Malaysia bagi keuntungan pihak mereka sahaja serta tidak berkongsi hasil dengan Malaysia dan rakyatnya. Dalam masa yang sama, pada awal 1970-an, peperangan berlaku di Asia Barat dan pertubuhan negara-negara pengeksport petroleum OPEC mula mengurangkan pengeluaran minyak sehingga menyebabkan harga minyak mentah melonjak dari $1.5 kepada $12 setung pada tahun 1974. Situasi ini menambahkan tekanan kepada negara untuk mengambil langkah dengan segera. Petronas telah ditubuhkan pada 17 Ogos 1974 untuk melindungi dan mengawal ke atas pengurusan sumber petroleum bagi kepentingan negara. Kerajaan Persekutuan menyediakan modal RM10 juta ringgit untuk Petronas membangunkan dan mengembangkan industri minyak dan gas di Malaysia. Selain daripada itu, Malaysia mula meneroka industri sawit sekitar tahun 1960-an melalui penumbuhan beberapa syarikat seperti Guthrie dan Sime Darby. Kini, industri ini telah berkembang maju sehingga ke Sabah dan Sarawak. Industri minyak sawit telah menjadi sektor ekonomi utama bagi Sabah dan dikenali sebagai antara negeri pengeluar minyak sawit mentah MSM terbesar di Malaysia. Sarawak mempunyai ladang kelapa sawit kedua terbesar dan Sarawak Oil Palms Berhad berjaya mencatatkan keuntungan yang banyak seiring dengan peningkatan harga minyak sawit mentah global. Pada tahun 2022 sahaja, Malaysia mengeksport sekitar 15 juta tan metrik produk berasaskan minyak sawit dengan nilai sekitar RM137 bilion. Industri ini menyumbang kira-kira RM40 bilion setahun kepada KDNK negara. Dari dahulu lagi, sektor pertanian merupakan antara penggerak kepada ekonomi Malaysia. Dari tanaman padi di utara sehinggalah tanaman lada hitam di Sabah dan Sarawak, ia telah menyumbang kepada perkembangan ekonomi negara. Jelas di sini, penyatuan wilayah di Malaysia telah menyalurkan rangkaian
kepelbagaian industri yang sangat bernilai melintasi semua negeri bagi menghasilkan manfaat kepada negara dan rakyat. Walaupun begitu, industri minyak dan gas kekal sebagai penyumbang pendapatan terbesar, iaitu sehingga RM300 bilion setiap tahun atau kira-kira 20% kepada KDNK tahunan Malaysia. Pada tahun 2023 sahaja, Petronas membayar sebanyak RM40 bilion dividen kepada kerajaan, dan sejak tahun 1976 sehingga 2020, ia telah menyumbang hampir RM1.2 trilion kepada pembangunan negara yang disalurkan kembali kepada semua negeri dan rakyat di Malaysia. Selain itu juga, hasil cukai yang diperoleh daripada minyak dan gas ini telah memberi sumbangan besar dalam pelbagai projek, antaranya pendidikan, penjagaan kesihatan, infrastruktur dan program kebajikan. Tidak dapat dinafikan bahawa sumbangan hasil pertanian, sumber asli serta pelbagai industri di Malaysia telah memberikan pendapatan yang berterusan kepada negara untuk dinikmati oleh rakyat secara keseluruhannya. Contohnya, sektor perkhidmatan menyumbang kira-kira 55%, sektor pembuatan menyumbang 5.8%, sementara sektor pertanian menyumbang 7.8% kepada KDNK pada tahun 2023. Setiap negeri di Malaysia, walaupun tidak kaya dengan sumber alam, turut sama-sama menyumbang kepada ekonomi. Contohnya, Pulau Pinang dan Selangor adalah peneraju dalam sektor pembuatan, manakala Sabah, Sarawak dan Johor adalah pengeluar minyak sawit terbesar. Malaysia sentiasa berusaha menjadi sebuah negara yang inklusif dengan memastikan pembangunan yang seimbang dan mampan dilakukan merentas wilayah. Objektif untuk menyatukan rakyat demi membina dan membangunkan sebuah negara sejak pembentukan Persekutuan Malaysia 60 tahun yang lalu masih lagi utuh. Dan sebenarnya, penyatuan Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak dengan pelibatan masyarakat berbilang masa dan kaum ini berjaya menghasilkan keunikan yang sangat menguntungkan. Kesimpulannya, sejak penubuhannya pada tahun 1963, Malaysia telah membuktikan bahawa ia dapat menangani beberapa krisis dan seterusnya membangunkan pelbagai sektor seperti ekonomi, pertahanan, pendidikan dan kesihatan dengan kerjasama yang erat dari awal menjadi pemangkin kepada kejayaan di banyak negeri. Tambahan lagi, pendapatan dari industri utama iaitu minyak dan gas telah banyak menyokong kemajuan yang tidak terhitung untuk negara dan rakyat. Malaysia sememangnya beruntung kerana mempunyai kedudukan geografi yang strategik dan kaya dengan hasil bumi. Oleh itu, amat penting bagi negara dan rakyat bersama-sama dalam memastikan tiada negeri yang dikecualikan untuk mengecapi nikmat hasil pencapaian negara.